Undang-undang RUU bagi membentuk Akta Imuniti bertujuan melindungi negara daripada sebarang kemungkinan tuntutan oleh pihak asing dijangka dibentangkan di Parlimen pada tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Dato' Zarina Osman Said berkata, penggubalan akta itu amat penting kerana isu kedaulatan hak wilayah dan persempadan negara tidak boleh diambil mudah serta dipandang ringan. Melihat penggubalan akta imuniti itu sebagai persediaan penting negara dalam berdepan masa depan boleh memberi contoh isu hak wilayah dan persempadanan termasuk Batu Putih dan Sulu tidak boleh diperkotak-katik. Selasa lalu, Azalina yang juga ahli Parlimen Pangerang dilaporkan berkata, Malaysia harus menimbang menggumbal Akta Imuniti bagi melindungi negara daripada sebarang kemungkinan tuntutan asing. Boleh memberi contoh tuntutan kumpulan mengaku waris Sulu yang menampilkan pertikaian kompleks dan babit pelbagai isu asas yang secara langsung memberi kesan kepada komuniti Timbang Tara serta pihak berkepentingan dalam masyarakat antarabangsa dan juga negara berdaulat. Terdahulu pada 13 Mac, kerajaan dilaporkan sedang menyiasat kemungkinan wujud tali barut dalam kalangan rakyat negara ini yang membantu dalam kes kumpulan mendakwa waris Sulu bagi mendapatkan pampasan ke atas Sabah.